Selamat pagi, murid-murid. Saya Cikgu Yap. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu. 今天我们要一起学习的课是 国文课. Okay, murid-murid, hari ini hari Isnin. Hari Isnin. I-S-I-S-N-I-N-N-I-N. Isnin. 星期一, Monday, Isnin. Tarikh pada hari ini adalah 23 Ogos 2021. 今天的日期是 2021 年 8月23日. Murid-murid, sila keluarkan buku belajar ABC. Buku bacaan 2. Murid-murid, sila buka muka surat 23. 同学们, 请翻开第23页. Sila tulis tarikh dan bulatkan muka surat. 请写上日期和圈圆圈. Hari ini kita akan belajar konsonan S. Konsonan S. Ini huruf besar S. Ini S huruf kecil. 这是大小写字母的 S. Ini adalah suku kata S. Mari ikut cikgu baca suku kata S. S-A, sa, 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 sa. S-A, sa. S-E, se. S-E, se. Se, se, se. Lagi satu S-E. S-E, se. Se, se, se. S-E, se. S-I, c. C, c, c. S-I, c. S-O, so. So, so, so. S-O, so. S-U, su. Su, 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 su. Dari depan, sa, se, se, si, so, su. Lagi sekali, sa, se, se, si, so, su. Okay, murid-murid, sekarang mari kita lihat huruf besar S. Ini huruf besar S. Mari kita lihat cara menulis huruf besar S dari atas pusing ke bawah. Ini huruf besar S. Okay, mula dari sini. S pusing. Okay, ini huruf besar S. Okay, seterusnya mari kita lihat huruf kecil S. Ini huruf kecil S. Okay, dia sama dengan huruf besar, cuma dia tulis dia kecil sikit. Okay, ini huruf kecil S. Ini besar, huruf besar. Ini huruf kecil. Okay, ini huruf kecil S. Cara menulis dia adalah sama. Murid-murid, sekarang mari kita baca perkataan. Ini sungai. Sungai. Sungai maksudnya he. He. Xiao he. He liu. Sungai. S-U. Su. N-G-A-I. Ngai. Sungai. He. S-U. Su. N G A I ngai ngai sungai he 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 的意思河流 sungai he sungai he perkataan yang seterusnya ini semut semut S-E-S,
mut, semut, semut, mayi, semut, mayi, semut, mayi, ant, mayi, semut, mayi, se, se, mut, semut, semut, mayi, semut, maksudnya ant, mayi, semut. Perkataan yang akhir sekali ini sampah, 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 S A M sam, P A H pa, sampah, laji, sampah, laji, S A M sam, P A H pa, sampah, laji. Okay, ini sampah, laji. Sampah kena buang ke dalam tong sampah. Laji, sampah, laji. Okay, murid-murid, sekarang mari kita baca ayat. Mari ikut cikgu baca ayat. Ayat 就是句子. Jangan buang sampah ke dalam sungai. Jangan buang sampah ke dalam sungai. Jangan, jangan 的意思是不要, 不可以的意思. Buang, buang 是丢. Sampah, 刚刚说的是垃圾, rubbish. 垃圾, sampah 是 rubbish, 垃圾, ke dalam, 去, 去哪里呢? 去哪里的里面? 苏爱, 苏爱 是 和, 和的意思, 所以整句的意思是, 请不要把垃圾丢进河里, jangan buang sampah ke dalam 苏爱, jangan buang sampah ke dalam sungai. Okay, sekarang mari kita lihat latihan yang di bawah, bahagian bawah. Okay. Ini arahan. Siapakah melakukan perkara yang betul? Tandakan betul pada peta. Siapakah melakukan perkara yang betul? 谁是对的行为? Betul 是对, OK? 谁做了对的行为? Tandakan betul pada peta, 就是打勾勾, 在空格里面打勾勾, 对的行为才打勾勾. OK, mari kita lihat gambar yang pertama. OK, budak lelaki yang memakai baju merah, dia sedang buang sampah ke dalam sungai. Ya, dia sedang buang sampah ke dalam sungai. Ini kelakuan yang tidak betul. 这是一个不好的行为. 他把 sampah, 垃圾, 丢进河里面, sungai. 我们buang sampah ke dalam sungai. Okay, salah. 我们不应该给他一个勾勾. Okay, gambar yang kedua, budak perempuan ini, dia makan ice cream, tetapi dia buang sampah ke atas lantai. Dia buang sampah ke atas lantai. 他吃冰淇淋, 但是他把垃圾丢在地上. Okay, ini perkara yang tidak betul juga. Okay, 这个也是一个不对的行为, perlakuan yang tidak bagus. Okay, gambar yang ketiga, budak perempuan ini, dia membuang kulit pisang ke dalam tong sampah. Sebab kalau dia tidak membuang kulit pisang itu ke dalam tong sampah, kalau ada orang pijak,
kulit itu akan jatuh. 老师是说，如果呢，这一个女孩没有把香蕉皮丢进垃圾桶， 有人踩到, okay? 比较敢夹豆, 所以他有为别人着想, 他把那个香蕉皮丢进垃圾桶, 那么我们就给他一个勾勾。 Okay, seterusnya, mari kita lihat buku aktiviti 2. Buku aktiviti 2. 请拿出作业. Okay, buku aktiviti, mari buka muka surat 23. Sila tulis tarikh dan bulatkan muka surat. 请写上日期全圆圈. Okay, mari kita baca arahan. Padankan suku kata untuk membina perkataan. Kemudian, padankan dengan gambar yang betul. Padankan suku kata, 就是把 suku kata 连接起来 untuk membina perkataan, 就是成为一个字, okay, 成为一个词. Kemudian, padankan dengan gambar yang betul. 接着下来, 你读哪一个词了之后, 跟图片再连接起来. Okay, mari kita lihat suku kata yang pertama. Ini su, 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 su. Su sambung dengan ngai, sungai, sungai, su, su, ngai, ngai, sungai. Apa itu sungai? He, sungai, he. Okay. Suku kata yang kedua ini se, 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 se akan sambung dengan mut. M-U-T, mood. Semut. Semut. Semut adalah ant, mayi. Semut, ant, mayi. Okay. Suku kata yang seterusnya, ini su, S-U, su, S-U, su. Dia akan sambung dengan suku kata du, D-U, du. Sudu, sudu. Sudu ialah tangchi, okay, sudu, tangchi. Okay, ini semut, ini sungai, ini sudu. Semut, sungai, sudu. Sila tulis tiga-tiga perkataan ini. 请写上这三个词, semut, sungai, 还有sudu. 画一条线, 写上这三个字, semut, sungai, 和sudu. Okay. Seterusnya, tulis huruf dan perkataan. Tulis huruf S, huruf besar S dan huruf kecil S. 大写的S就大个一些, 小写的S就是小个. Okay. Dan perkataan, sila tulis semut dan sudu. Semut dan sudu. Okay, pengajaran saya akan bertamat di sini. Murid-murid, sila membuat ulang kaji dan membuat latihan yang disediakan oleh guru. Sekian, terima kasih.